Muhammad Fadil bin Hasanuddin. Saya. Aku nikah dan aku kahwinkan engkau dengan anakku Nazifah Akilah binti Nazri dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Muhammad Fadil bin Hasanuddin. Saya. Aku nikah dan aku kahwinkan engkau dengan anakku Nazifah Akilah binti Nazri dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Aku terima nikah Nazifah Akilah binti Nazri dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Alhamdulillah. Sah. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Gentle lah dari segi tu. Dia terus je bawa jumpa parents bila dia dah rasa macam dia betul-betul nak. First time jumpa, first time nampak lah mata kan. Macam dia ni macam manis orangnya. Sangat-sangat bertanggungjawab dengan family dia, dia jaga. Nazifah tanya, kalau dah jatuh cinta, nanti masuklah Minang. Boleh lah nampak dia punya ciri-ciri ketua keluarga tu. Sayang ada. Suka dia. There must be magic.
Dan orang kata dah jodoh kan, alhamdulillah. Fadil dan isteri Tania, semoga berbahagia sampai keluarga yang tercinta. Mungkin keluarga kecil lagi nanti dah besar, insyaAllah. Jangan gaduh-gaduh, nanti kalau free datang JB. And now that we're here in the wedding, we're very glad and we're very surprised how often the people are, and we're very thankful for the invitation. And I wish Nasir and Muhammad a very joyful life, and selamat pengantin baru to the couple. Feel like home.